pergi ke atas makan seorang tak ajak. Oh, makan lagi tak sorok eh. Pantai eh. Kau kat bawah. Awak ni yang berlakon kat TV tu eh? Ha? Macam awak lah yang kat TV tu. Ni? Sekejap. Sekejap. Sekejap, saya tunggu sekejap. Sabar, sabar. Ha ni, ha, macam awak lah. Dia pendek ni. Macam awak lah. Eh, awak eh. Tengok muka awak. Ah! Awak. Awak tengok drama awak sendiri ke? Hei, awak eh tu. Saltburn. Ha, macam awak lah. Tengok saya, tengok saya, tengok saya. Ha, cuma birukan mata je.